Welcome back to episode 2 Satu Nyawa XL. So seperti mana bagi tahu masa dekat episode pertama, apa nama benda ni, kita nak buat macam like a small base dulu untuk selamatkan diri kita daripada ancaman-ancaman di luar yang ada di sini. So yes, we are now already in the game. So as you can see belakang tu ada something kan. So let's go on. Ni yang korang tengok lah last time kita berhenti tu kan. Ini takut dulu sebenarnya. Yes, by the way, hari tu kita orang ada kat sini, awal-awal kita buat base kat sini. So so here's the waypoint yang kita orang ada. So a bit of update dulu before kita orang start. So basically right now this is dah tukar jadi macam storage area dekat dalam from our side. And then okay. So ni tempat Johnny memancing. Uy, kilat tu. Tak kelakar. Jom kita masuk rumah cepat. So ni rumah kita. Masuk. So basically I tried to make like a hobbit punya rumah, but I don't think it's working. But just a simple basic house. Tengok tu, luar sana hujan. Oh my god. Okay, so kita ada macam a bit of storage. Awak kata sebelah sini tempat Johnny duduk buat sementara waktu. So yes, kat sini ada macam some crafting tables and stuff. And kita dekat sini nak tempat turun untuk pergi mining lah. So I'm gonna go a bit of mining because I need armor and stuff right now, because kalau ikutkan dekat sini I'm just with like a simple leather and yeah, basically nothing with ear plugs. Tak tahulah, serius tak tahu. And so yeah, kita kena mining, cari sembarang, and then maybe I will start doing my kata apa macam nama tu. Oh, I sebenarnya nak buat rumah tepi hill tapi dalam laut. So I think that why kita akan buat dalam next project. But like I said lah, kita right now kita perlu all of this materials apa semua kan. Oh, pandai sleeping. Okay, jom tidur. Okay, dah settle. Dah pagi. Pagi yang terang kini sangat nice. Okay, so yes, I'm gonna jump into Discord dulu, and then after that kita akan start mining. But I'm gonna do this alone, solo dulu, because you know Johnny's gonna stream and stuff. But I'll just go down by myself dulu untuk cari-cari barang apa yang perlu, and then maybe we'll share around with Johnny. Okay, so let's go. Okay, ni dinding di bawah. How the hell? Ada copper. Huh. Apa dia? Kau nak kenapa? Kan kena ingin letak slab dia ke tepi kan. Betul bila pecah hilang. Kalau pecah kan hilang. Ya, kalau letak sini. Kalau sini dapat. Macam mana tu? Ketika ada sedikit problem. Tak bawa boleh aku cucu pandai dinding straight. Pandai dinding straight. Okey, aku pandai dinding straight. Oh, tak boleh. Tak boleh. Hilang. Okay, aku update the mod lah. Aku update the mod. Update. Okay. Stress betul. Oh, ada coal. Nice. Oh, gravel. Okay. Ting. Oh my god. So, stalker is here. Eh, redstone. Why do I have a lot of cobblestone? No, why you have an Oscar stone? Yes, we have to dig through this. This shall be straight down here. Aku rasa kan ni lah kali pertama aku nak dig. Payah nak jumpa dengan Ayin. Apa eh? Bayum tak kena kot. Oh ya ke? Ada Bayum ada run ni ke? Yeah, kalau Mesa banyak gold, kalau apa ni, Oh my god. Ew. Okay. Shut up, zombie. Okay. Kau rasa tu hantu Mickey Mouse lah. Yes, hello. Should I go in? I'm editing though. Jangan.
Jangan masuk. Don't stream, yeah, that would be fine. But I'm so scared, I lose my lives before I even get a chance. Pergi bawah, eh? Ah, jangan pernah pergi bawah. Kenapa macam ni? Duduk sini je lah. Di sini je? Ah. Ada semua rekod. Amin atas recording. Tak boleh ke nak buat nak buat intro buat je dulu. Lepas tu ingatkan ada rekod. Tak intro dah. Kenapa you nak tinggalkan I? Ada tu, jom lah. Alamak. Tak panggil. Tak beritahu. What have you done? Apa I buat? Ini kena I kerana. Nampak kan? Okay. Look what you did. Ya, sekarang ni. Ni? Tak tahu. Stalker kat mana? Stalker kat atas lagi kat Town Hall ni. Oh, Stalker dah masuk server kat Town Hall. Panda, you dah dah ready dengan edit, Panda? Edit what? Sekejap, ya, Stalker. I am editing right now. Okay, I'm cringing hard dengan kematian aku ni. Sekejap, ya, Stalker bagi aku simpan beberapa dia barang yang penting. Dia nak mati, tak apa. Ni yang nak mengelak mati, dia tak tahu boleh tak boleh ni. Nah, kejap, Stalker, kejap. Tak apa. Saya datang, Stalker. Jangan risau. Saya datang. Wow, sebentar, Mira, ya. Mira. Masuk semua kalau lah kematian yang aku boleh gelak sekali. Meh, Stalker. Eh, sekejap, aku lupa. Sekejap, Stalker. Aku terlupa something. Allah. Anjir. Okay. Oh. Panjang bot ni. Panjang bot ni. Boleh empat orang eh. Haa, empat orang. Stalker nak pergi ke mana, Stalker? Tak sure. Stalker nak buat clan baru ke apa ni? Clan baru? Haa, Stalker dah buat clan ada clan Mickey Mouse, Donald Duck dengan Goofy. Ah, jangan aku crash sudah. Am I gonna crash? Crash. I did. Crash hard. Crash. So, Stalker Disney character mana? Bukan I'm not. Disney ke apa lagi? Love the game. Crash ke? Aku tak kali aku teleport. Kejut aku gelap je kau ni. Kadang okey ke tak? Buat apa lah my friend yang teleport tu. Dah ni ke Soccer? Ha, dah tekan ni. Mira pakai moody ke apa? Ha? Moody, what do you mean moody? Lighting. Gelap kata nampak gelap. Eh, silap. Tak bright ah. Tak, Soccer punya skin ni gelap. Pakai jubah ke apa? Hai. Mira ada pedang lagi ada. Mana nak turun ke mana ni? Turun dekat sini, Stalker. Tapi sebelum tu Stalker sebab ni malam Stalker. Stalker nak jalan ke malam-malam? Aku tak berani jalan-jalan malam-malam ni. No. Eh, jalan. Eh, diam kau. But before that, Stalker dah baca yang apa-apa yang yes, you have to read everything, Stalker. Okay. Everything. Buku kat tangga tu dah. Dah. Okay. Okay, jump Stalker. Stalker nak jalan. Nak turun kat sini. Turun dekat sini. Ini elevator. People like picture more than modern words kan. So serius? Serius lah, turun lah. Season aku buat gambar. Tada. I'm coming. Kan kena terkejut tadi. Itu dah nampak seko dah tu. Stalker. Naik. Turun naik. Asal turun naik. Naik lah. Okay. Aku nak serang bodoh. Kenapa? Kau nak serang apa? Babi hutan. La ilah illallah. Ada ben. Dia ni ada je benda yang dia kena ni. Aku tak faham. Loh, aku masuk aku kena serang babi hutan. What the fuck? Death by babi. Macam mana? Babinya pergi ke kawasan mana? Mira, kita orang itu pergi ke south. So, do you want to take the would you sir take the safest road is either west or not south east. You want me to bring you or what sir? If you banyak lah babi hutan. If you want me to bring you, give me the book. Oh, okay. I'm not even recording shit. Okay. Jom turun. Oh, okay. Fuck. Shit. Kill the babi lah. Okay. Fuck. Jom. Lo. Jom. Okay dah. Mampus lah. Okay. Ailaha illallah. Pasal dua ekor. Soka, tak apa Soka. Saya dengan wait, how come? Saya akan cuba sedaya upaya ya Soka. Jangan risau. Saya akan cuba dengan sedaya upaya untuk pastikan Soka tak mati untuk first episode ini. Ya Soka. It was at this moment that he knew. Okay, jom. At Town Hall. Jom kita bawa Soka ke rumah kita. InsyaAllah. Babi okay, ada banyak boya ni. Boya-boya ni. Boya. Lepas lah untuk like maki. Okay. Datang tu memang babi kan pagi ni. Baby mana Shark Dudu.
du baby shark du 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 du. Ya ya. Jerung tu kalau kita berenang dia kacau kita? Tak, dia neutral. Okay, stalker. Really? Yeah, betul. Kau orang kat mana? Kita orang on the way ke rumah saya. Oh, that's not fair. Ya, kita dah berjaya. Eh, hey, hi Dolphin. Okay, jom stalker, kita naik ke sini. Bunyi apa tu? Ah, tu ambience, ambience. Ambil boat, ambil boat. Boat tenggelam pula. Mana boat tu? Astaga, babi tu sanggup bunuh diri. Nampak? Oh, oh ada, ada, ada. Terpasang dalam-dalam. Okay, jom. Marilah kita teruskan perjalanan. By the way, ni B2 man. B2 ni B2 man. Apa ni? B2 man. Ketuk B2 man. Ah, ketuk tu betul bakar dapat cool. Ah. Okay, jom. Sini stalker. Marilah. Saya bawa stalker ke kawasan perumahan saya. Feel blow. Apa berhati-hati dengan buaya. Aduh, dengan buaya-buaya tu sebab buaya darat memang suka gigit orang ya. Berhati-hati tu kan dekat sini ada ada gua nanti dia jatuh. Innalillah kat situ. Okey tuan, kita nak sampai. Buaya tu dia janji tak nak upload video katanya. Eh. Oh my god. Is this a waypoint? Eh, waypoint. Eh, yang letak pedang kat bawah kenapa? Eh, tak tertekan. Ambil ada ambil, ambil apa? Oh, ada. Jom, jom, jom. So, eh, Johnny, Johnny. You don't need, you don't need like ni, I found like one waypoint here. I do need one, so. No. I found one. I just need a pickaxe. Then I'll give this to you. Aku tak ada pickaxe. Oh my god. Okay. Save lah kod. Ah, itulah save kod aja. Apa dia? Apa you lah tadi? Are you? Yes. Ed. Apa nama? Point. Okay. Confirm. Alright, jom. Jom soccer. Ha? Jom. Marilah soccer. Kita teruskan perjalanan kita. InsyaAllah kita akan sampai. Eh, sini, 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 sini. Jangan risau tuan. Saya, saya alhamdulillah elok lagi. Aku, eh. Oh my god. Eh, itulah. Okay, labah-labah. Help me. Cover me. Ah, labah-labah. Sekejap, nak jap lagi. Nak jap, nak. I need one strings. Hey, spider. There's two sisa put what? Oh, eh, tak ada. Tak ada string, korang ajar. Jom, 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 jom. Mari, mari, mari. Umat kau tu. Umat kau tu. Hey, keeper! Oi! Aduh, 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 aduh. Oh, mak kau punya apa tu? Eh, punya apa tu? Aduh. Eh, weh, weh, punya apa tu? Weh, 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 punya apa tu? Punya apa? Punya apa? Aku tak tahu. Jom. Gerak, soccer. Soccer sini, soccer. Aku dah. Ya, apa? Dan soccer dah salah Amira. InsyaAllah tak ada. InsyaAllah tak mati. Eh, soccer mana? Oh, anda prepare mana? Aku dengar bunyi clown tu tadi. Aku dengar bunyi clown tu. Oh, yeah. Oh, yeah. It's not a clown, it's a baby. It's a what? My god. It's a baby. It's a child. Oh, sekejap. Eh, stalker, saya nak pergi bunuh itu spider. Saya nak string. Bentar dia, tuan. Sini kau. Ya, itu dia. Ah, creeper! Ambillah. Blow up. Blow up, creeper. Ya, yeah, dia letak dalam air. Tak ada masalah. Ya, yeah, yeah, itu dia. Eh, masa ada beranak lah tu. Oh, aku lari. Aku lari. Aku lari. Lari, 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 lari. Lari, lari, lari. Lupa. Benda ni multiple. Aku lupa. Sorry. Jaya, jaya, jaya. Okay. Dah lah dalam air ni. Nak berenang perlahan. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak apa. Kita dalam air tu selamat, tuan. Tak apa, tuan. Okay. Oh, mak kau kilat. Tak kena off auto jump. Oh, okay. Baik, tuan. Baik, tuan. Saya cover, tuan. Mana dia? Dah. Oh, okay. Dah. Eh, tuan. Sini, tuan. Mari, mari, mari. Kita kena berhati-hati sikit ya tuan sebab rumah saya depan sana sikit je lagi. Oh, mak kau kilat kat situ. Ha, anjir. Okey, okey, kita apa tuan? Benda boleh settle tuan, jangan risau. Saya kat sini untuk selamatkan tuan hari ni ya, jangan risau ya. Kita ini Mira, kita jadi kita yang bodyguard eh. Ya, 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 ya. Yalah. Jadi bodyguard lah. Dulu kena kenan kan. Ayanda. Eh, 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 boya, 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 boya. Boya, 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 boya. Siapa tuan? Bodoh ayam. Siapa tuan? Saya. Ah, okey dah, itu dia. Mati dah buaya situ ya, tuan. Stalker, stalker. Creeper, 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 creeper. How much health does he have left? Belakang, belakang tu, belakang tu. Okey dah dah. Jom sini, sini, sini. Stalker, stalker. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Whoa, what the hell is that?
benda ni? Apa benda ni? Sebab ada tuan. Pickle weed. What is this? That weed will slow you down. Oh ya ke? My god, weed. Guys, don't do weed. What? Okay, jom, soka, jom. Saya dah dekat tuan. Sikit lagi tuan, tak apa. Seems like any other weed, right? Tak, kenapa sini tak hujan eh? There is no cloud. That's savanna. Oh ya ke? Savanna or nana? Eh. Stalker bukan sana, stalker. Sini. Nampak tak banyak-banyak torch ni tuan? Kita dah dekat tuan. Ah, jom. Ya, depan tu rumah saya tuan. Ah, jap. Ya Allah, lembabnya. Astaghfirullahalazim. Yeah. Okay. Ya, tuan. Okay. Stalker nak distrap pokok lah. Ah, boleh. Soalan kita lu. Sampai-sampai ya. Achievement tu kan? Distrap tu. Itu pokok apa Mira? Mana? Yang tanam-tanam. Farm. Ni. Wheat. Sebab texture. Wait, I think Mira pakai air tak cepat apa? Stay through or something like that. Tu, masuk sini. Tu, waypoint, tekan. Alright. Yes. Walau hitam ni mamat ni. Selamat datang. So itulah let's dia. Let's take the last thing outside. Tengok aku geram betul lah. Oh, Mira lah yang letak banyak-banyak. Apa dia? Apa dia? Dekat tangan banyak sword tu. Ah, mana ada? Not me. Oh, ya ke? Definitely not me. Aku ambil rapi pun ni. Was it on the left? What? Ni? Pedang Mira tu pedang batu eh? Ah, pedang batu. Ni lah adventure. Saya mau melihat adventure. Oh, ni tempat stalker. Tempat stalker pula. Tempat Johnny memancing. Oh, okay. Okay, so. Ni dalam ni bilik. Basically, sama datang. Sebelah sini bilik saya. Ni bilik Johnny. Oh my god. Guys, Mickey Mouse Hub Club ni kan. Stalker nak buat apa-apa tak sini stalker. Come, Club let me share house. You. Say that one more time. This one. Sorry, bawah. Bawah ada batu banyak. Alright. Thank you. Curi 2 stack. Waduh. Ambil lah tuan, saya kita kat sini kena kerjasama tuan. Okey tuan. Suruh dia bakar. Sekarang kita buat pedang dulu. Wah, tanya. Pedang. Asyik. Banyaknya PX kau buat kak. Ya, yeah, nak menggali bawah sana tu ha. Menggali. Ya, yeah, menggali. Oh, digging. Okey, aku ingat. Never mind. No, sir. Bukan Banggali. Oh. Did not see that. Wait a minute. Yeah. Oh, nani? Next minute. Ni pula. Terbakar. Cari sikit jubah dia ni. Sup. Tak liat. Alright. Yeah, dah. Oh, by the way. Nah. Ambil. Kau layak 18 je. So, jomlah kita okeylah jalan-jalan dengan stalker sikit ah. Jom stalker pergi mana stalker? Tak tahu. Jangan risau. Apa ni? Ramai-ramai. Okay. Kau bunuh ramai-ramai. Ketuk ramai-ramai macam ketuk. Oh. Member. He really hates nature. Poppy. Poppy ya tuan. Ada poppy? Ambil. Sini. Ini pulau kecil ni. Tuan nak pergi ke Demak pulau. Kau terkejut aku. Kenapa? Stalker nak duduk kat pulau sebelah sana ke? Seramlah aku. Nak melintas ni. Nak melintas ngambut lah. Pergi sana. Nah, tu yang seram tu. Wah, ada coral reef kat sana. Oh my god. Tapi aku tak nak pergi sana. Kita nak buat apa? Rumah bawah tanah, bawah air. Tak jadi kot. Okay. Nak buat apa kita ni? Tak, saya ikut tuan. Tuan nak pergi mana? Saya ikut tuan sebab episod saya episod kedua. Oh, by the way, stalker patut buat lumberjack. Lumberjack? For? Untuk ketuk lagi laju. Apa yang dia perlukan? Kayu. Oh, rumah kau. Please do not use it anywhere else. Especially on your wooden houses. Lumberjack. Sebab dia macam creeper siap went through my house. What?
stone number X ni ke? Haa, ya betul. Susun. Okay. Lauku cukup mesin. Number X. Serik. Alright. Okay, terang. Ya. Yes. Baru seronok lagi adventure. Ni, saya buat tanah lah. Mana? Tayar singa, tayar laut. Dia berhampiran lah. Tak ada teruk sangat. So, boleh buat rumah dalam bukit. Oh, kau buat bukit. Okay, boleh. Jom kita ikut stalker jap. Oh, stalker nak buat kat apa? Dari bukit ni? Eh, soket. Pasal nak ni? Ni kan, bukit ni, tepi ni. Betul tepi ni ada tempat ada yang straight kat situ tu. Nanti apa kau nak buat rumah? Mana? Ni, tak nak ni. Sini. Come, follow me. Follow me, sir. Cung, kena dengan pacat kan. Mati. Pacat? Ni, depan ni kan. Nampak macam ada satu wall yang elok situ. Entrance untuk masuk rumah stalker. Kan cantik. Kan? Ada pintu besar kat sini? Ada... Ha? Itu besar sama ada. Apa besar? Oh, mod pintu besar tak ada. Ada. Okay, soccer saya dah buatkan cik, tepat kat sini cik jangan memotiti saya. Dia ignore aku kan. Dah, tadi saya akan tinggalkan tuan di sini untuk siapkan okay. Rumah cik lah ya. Alright. That will be one diamond, thank you. Gelap saka saya dalam berjubah dia. Kan, gelap gila. Banyak cik makanan pula ni. Tak apa tuan, makanan boleh dicari tuan, tak ada masalah. Nanti carilah ya, memancing ke kan. Okay. Apa pasal bunga tu bergerak-gerak? Bunga bergerak? Bunga apa ni bergerak ni? Bunga apa? Bunga warna pink ni? Tak tahu. Bunga dalam laut. Bunga dalam laut anda pasti. Dia memang dia berayun-ayun. Dia bunga dalam air. Mungkin dia bergerak sebab air kot. Flowering rush nama dia. I have no idea. Usually kalau ada redstone akan ada diamond. Tapi macam tak ada. Jadi hidup di atas. Yes, iron ore finally. Another one. Dah lama tak main, pening kepala. Lama tak main Minecraft kan? Macam, oh my god. Ini lah toy. Tak hantu creeper. Soccer dah terperangkap ni. Alamak, soccer terperangkap pula. You tak boleh keluar balik ke? Dah. Iron pickaxe now. Right here. Alright. Here's to our first diamond, ladies and gentlemen. Look at that. Shiny. Woo! Yay, diamond! Woo! Oh, ada tiga. Okay, that's nice. Oh, empat. Lima. 6. Apa dah? Yeah. 6 diamond. Yeah, 6 diamond. Oh my god, I'm so happy. Menipulah buaya melompat. Buaya lompat. Well, buaya boleh rakam dekat tak boleh melompat. Oh my god, Ani. Jom kita pergi ke tempat stalker. B. Nope. Patin.
Memang aku ni suka laju sangat. Let's go in there. Go in there. Mira nampak tak ada titik yang merah apa kuning dengan oren banyak-banyak berbulatan banyak-banyak bulat-bulat tu? Dekat dengan warna hitam ni ke? Oh, ke sana. Okey. Oh, tu depan tu. Is it? Oh, ya, nampak soka, nampak. Apa ni? Pile of copper. Wow. Oh. Ini copper je ni. Lalu ni kan gold lah, ni copper. Ni kau sini kau Mira. Ni. Mana? Where are you? Ni. Ni. Yang ada cobblestone, yang ada cobblestone ni, yang ada cobblestone ni. Aku dah tak. Oh, sana. Jap, cuk. Datang. Aku nak naik macam mana ni? Oh, sini. Okay. Parkour. Parkour. Ni siap ada banner ni apa dia? Oh, ni Johnny. Siap ada banner ni kenapa? What banner? Anda nak masuk ikut mana Johnny? Eh, apa ni? Chess? It's loot. Cracked gavel. Eh, lawa tu. Banyak tu. Pulang. Tu ada buku Mira ambil. Kosong. Kau dah ada orang datang sini? Ay, tak ada. Okay, hari tu aku dengan Johnny je lalu. Copper dalam ni. Oh, ni kalau bagi bagi tahu dekat stoker kalau chest ni. Dapat apa? Dapat diamond. Nice. Amethyst tu diamond ke? Tak. Aku dapat diamond. Nah, soccer. Ambil ni. Kalau tergantung tu dia macam... tergantung lah. No. Tergantung. Tergantung sepi. Tapi tu ni siap banner ke ni? Pecah fikir. Pergitung saja. I guess nothing. Jom, teruker, next. Jom. Mana? Eh, nak malam tu. Eh, apa benda balloon tu? Eh, apa balloon tu? Pergi lah. Apa ni check? Nak pergi check ni? Go on check. Balloon, oh balloon. Apakah kenapa itu balloon? Kenapa nak balloon? Mana aku tak balloon. Balloon banyak sangat. Soccer? Soccer? Ha? Sebelah kanan ni ada dragon tau. Mana tak nampak? Oh, yelah tu purple. Eh, purple lah, biru. Eh, dia tidur tu. Dia lightning, dia bangun waktu malam. Sekarang dah nak malam. Belas, okey. Dia dah bangun. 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 Okey, tak, tapi macam kecil je lagi ni. Jauh-jauh dia tak kejar. Jauh-jauh dia tak kejar. Kejar jit by size. I don't know. Eh, kenapa dia sakit? Kenapa dia sakit? Ada benda gigit dia tu. Kena bunga. Tu labalab bunga. Bunga? Aku tak tahu sebab aku tak nampak dia tak render aku. Aku nampak macam ada warna merah ni mata labalabah ke apa? Tak bunga. Oh, dia ada bunga. Injek bunga apa? Lagi aku boleh pukul lu dah lu. Kalau kau langgar dia damage. Oh, tu dia. Pagi Mira kutip lah dia punya mayat kalau dia mati. Kalau dia mati ya. Wah, kalau dia mati. Di mana tu? Mana tu? Kena cari Hamdul pukul aku. Cari Mira tu. Tak ada dah. Apa jauh lagi kita kat sana ada fountain tu lah. Mana? Okay. Fountain mana? Mana? Where are you? Tu fountain. Lah zombie jap. Cuk. Dekat balon tu, kanan bawah dia. Ada fountain. Oh, okey. Jom. Mana naga tu? Oh, naga tu dah pergi ke air. Oh, dia terbang, Soka? Dia terbang. Terbang alam burung terbang. Dia pergi atas. Dia terbang ke mana tu? Dia pergi atas tu. Dia pergi atas tu. Kalau kau tak render, dia start macam tu. Nampak macam start. Oh, ya? Oh, ya ke? Kalau kau depan. Lepas sikit bagi render. Tak ada ke? Okay. Datang ke sini ke? Tak kan? Tak, dia pusing itu lagi. Kita nyorok. Allahu Akbar! Mati! Jauh, bodoh! Baru. Okay, time for me to buka Photoshop. Mati!
aku baru tegur. Ya Allah, why? Korang ni. Eh, jauh gila. Oh my god. Dia baru je pandang. Okay guys, itu sajalah episod kedua kita. Itu saja episod kedua. Itu saja episod kedua kita. Kita jumpa lagi pada masa kedatangan. Okay, tengoklah episod pertama dah rosak ke? Welcome to the Nine Hearts. Satu jam untuk mati saja ya. Satu jam rekod untuk mati. Aduh. You know what? My club is still wide open. It's okay, Spanda. I'll join with Johnny with Nine Hearts, bro. That's okay like, with me. My club has two people now. But aduh. At least you guys died awesomely. Yeah. Yes, I was energized by Dragon Man. I was energized. Jadi energizer kan. Okay guys, I'm gonna end here first. I'll see you guys next time, okay? Good night.